Seterusnya, perlawanan di antara bendahara JK Kedah menentang Blankers. Passing dilakukan oleh Blankers. Mencari ruang. Passing dilakukan tapi tidak berjaya. Ditangkap. Knock on. Dikesan oleh referee. Scrum untuk bendahara JK Kedah. Bola dimasukkan ke dalam scrum, berjaya dikeluarkan, membuat hantaran, mencari ruang, menghantar kepada winger. Cuba untuk melepasi tapi tidak berjaya dan out. Terkeluar daripada padang, terus membuat quick throw tapi tidak dibenarkan oleh referee. Bola line out untuk pasukan Blankers. Terus menghantar kepada rakan pasukan mencari winger. Terlepas pula bola tersebut, terus mencuri. Ditolak kuat hingga terjatuh adik tadi. Terus membuat hantaran selepas di-touch oleh pihak lawan. Terlepas pula bola kepada bendahara. Terus passing dibuat. Quick tap untuk pasukan Blankers. Cari ruang. Terus menghantar. Cari winger di hujung untuk melepasi. Tapi tidak berjaya. Terus quick tap untuk pasukan Tengku Dahara. Passing dibuat. Terus di-touch. Terus cairakan pasukan. Cair ruang. Menghantar kepada winger. Adakah berjaya? Keluar daripada padang. Winger sebentar tadi. Out daripada pasukan Tengku Dahara. Pertukaran pemain dibuat oleh pasukan Tengku Dahara. Line out untuk pasukan Blankers.
Jadi ditepis. Bola untuk Blankers. Terus membuat hantaran selepas di-touch. Cari rakan pasukan di hujung sana. Terlepas pula. Tak berjaya untuk ditangkap. Terus membuat larian. Adik daripada pasukan Blankers ini dan try untuk pasukan Blankers. Adik yang berjersi nombor 4 itu, Muhammad Afizi binti Azwan. Try pertama untuk pasukan Blankers. Terus membuat hantaran kepada winger. Terlepas pula bola tersebut. Knock on dikesan oleh referee. Scrum untuk Blankers. Bola dimasukkan ke dalam scrum. Berjaya dikeluarkan. Cuba untuk mencari ruang di sebelah line. Tapi tidak berjaya. Passing dibuat. Berjaya melepasi benteng pertahanan Tukum Dahara. Dan super try untuk Blankers. Try sebentar tadi. Dibuat oleh adik berjersi nombor 1. Iaitu Muhammad Adham bin Suhaimi. Baik, mencari ruang di antara benteng pertahanan sebentar tadi. Passing dibuat pada rakan sepasukan. Cuba untuk mencari ruang. Langsung di-touch. Membuat hantaran selepas itu. Terus larian pecut dibuat oleh adik berjersi nombor 15 itu. Daripada pasukan Tengah Dahara. Iaitu adik Muhammad Hafiz Haziq bin Muhammad Hafiz. Dan berjaya untuk Tengku Mendahara pula memperolehi try sebentar tadi. Line out untuk pasukan Blankers. Berjaya untuk mengambil bola tersebut. Cari rakan pasukan. Cuba untuk melepasi benteng pertahanan. Passing dibuat. Terus mencari dan terkeluar daripada padang. Adik daripada pasukan Blankers ini. Line out untuk pasukan Tengku Mendahara. Terus mencari ruang. Di situ adik daripada pasukan Blankers ini. Melepasi benteng pertahanan. Cuba dikejar oleh pasukan Tengku Mendahara dan try sekali lagi untuk pasukan Blankers.
kick off dimulakan. Langsung bola. Bola untuk pasukan Blankers. Dikenakan hukuman alih berjersi nombor 10 daripada pasukan Tunggu Mendahara ini, Muhammad Adam Mikael, dikenakan kad kuning. Keluar dia daripada padang. Cuba merebut bola. Bola untuk pasukan Tunggu Mendahara. Ehon dibunyikan menandakan tamatnya separuh masa perlawanan. Tamatnya perlawanan. Dan try berjaya dilakukan oleh adik daripada pasukan Blankers ini. Terus main. Terlepas pula bola daripada adik daripada pasukan Tunggu Mendahara ini. Scrum, kata ref, untuk pasukan Blankers. Berjaya membuat hantaran daripada scrum. Terus mencari winger di hujung sana. Terus dari yang dibuat menghantar ke rakas pasukan. Tiada menjadi penghalang kepada dia untuk melakukan super try sebentar tadi. Adik berjersi nombor 5 daripada pasukan Blankers ini, Muhammad Arik Khari bin Muhammad Firdaus. Try kelima untuk pasukan Blankers. Maka tamatlah perlawanan di antara Blankers menentang Tunggu Mendahara. Keputusan akhir Bendahara JK Kedah 5, Blankers 29.